saya mesyuarat hari ini apakah mendapat keputusan daripada ROS. Sebab ROS telah memberi kenyataan bahawa jadi ini patut selama sampai 37. So dah dijawab. Dia ada surat kuasa daripada ROS. Tapi saya tanya, adakah kebenaran daripada KDN untuk buat pusat? Dia kata dah jawab, ada surat daripada KDN. So itu saja lah saya nak bagi tahu. Tapi ketutukan Tun dalam parti. Boleh. Apa nama ni? Setiausaha apa nama? Hamzah Zainuddin. Tapi ketutukan Tun masa belum selesai lagi sebab saya rasa saya penting untuk kita cakap. Yang penting je yang boleh cakap. Tapi kalau nak berceramah dalam saya tak tahu. Puji memuji antara satu sama lain saya tak tahu. Kita ketika kenapa pemecatan berlaku tak ada dibuat secara kita minta jangan penyerahkan. Jadi jawapannya ya. Saya kira yang paling penting kami empat orang keluar kerana kami memprotes pada apa yang sedang berlaku. Di dalam itu ada dua perkara yang paling saya kira kita tak boleh terima. Yang pertama di mana mereka ingin formalize pelucutan jawatan Tun. Dan kedua, mereka ingin formalize gabungan Perikatan Nasional. Maksudnya sebelum ni kita belum ada formal gabungan, which also means fasa yang mereka lucutkan jawatan tu tak boleh terpakai. Jadi saya telah nyatakan pandangan saya, kita semua telah nyatakan pandangan kami. Kami merasakan bahawa ini tidak mengikut fasa-fasa dan perutukan dalam perlembagaan parti dan perkara ini tidak betul. Jadi saya nampaknya kami takkan boleh jadi sebahagian daripada mesyuarat yang akan menentukan sama ada kita secara resminya melucutkan jawatan Tun, secara resminya menubuhkan Perikatan Nasional, sedangkan Parti Bersatu Malaysia ini tertubuhnya atas akar umbi. Pasal 12, parti mengatakan bahawa segala keputusan-keputusan dasar adalah melalui mesyuarat agung. Tak kisahlah, ada yang kata takkan kita nak buat mesyuarat agung setiap kali nak buat keputusan dasar. Sebab itu kita ada EGM. Dan EGM, kalau kata tak sempat buat EGM, setiap keputusan dasar perlu melalui EGM. Dulu PAS buat yang sama, UMNO buat sama waktu nak buat Perikatan Nasional. Kenapa Bersatu hanya mengikut keputusan MPP? This is wrong. This is wrong. The party belongs to the people. Parti ini mina akar umbi. Ini bukan parti sekumpulan 30 orang yang berada di situ. Dan dalam 30 orang tu pun bila kita bersuara pun pandangan susah nak sampai. Saya kira tak ada erti lah kami duduk di situ. Jadi kami buat keputusan untuk keluar. So adakah Tan Sri Muhyiddin ada bagi kenyataan? Saya tak pasti. Itu tuan-tuan boleh tanya dah. Siapa ada dalam meeting tadi? Itu tak pula. Terima kasih tuan. Bagaimana suasana dalam meeting? Tak ada, harmoni. Semua harmoni. Tak tegang kan? Jalan dengan baik. Tak ada masalah. Masih berjalan dengan meeting? Cuma kita hanya beberapa tak tahu. Persoalannya kita tanya, ke mana hala tuju Bersatu akan datang? Akan datang dalam pihak raya. Dapat jawapan yang memuaskan. Sedangkan UMNO, kita tahu bahawa dia setia dengan Muafakat Nasional. Sedangkan kita kata ada di dalam Perikatan Nasional. Saya pun confused sebab ini parti Bersatu, kami yang bangkitkan bersama. Ini yang kami risau. Tapi, yalah. Dijawab dia kata, dia dapat persepahaman daripada semua PAS, UMNO dan juga Bersatu. Itu sahaja yang kita tak tahu. Sebab akar umbi bertanya, kita tak tahu. Saya pun waktu ini akar umbi juga sebab so itu je yang kita buat cakap. Tak, rahsia-rahsia yang lain itu kita tak boleh cakap lah. Okay? Tapi, terima kasih banyak. Tapi hari ini pun tidak selesai krisis dalam Bersatu dalam itu Bersatu. I don't know. Itu persepsi rakyat terpulang. Okay? Berapa, okay? Kira berapa pemimpin dalam tu? Termasuk Tan Sri Muhyiddin. Itu kena tanya. Saya tak boleh kira. Kami pun okay. Tak kira. Rasa-rasa apa, siapa yang dalam tu? Selain daripada Tan Sri Muhyiddin, siapa dalam tu? Yalah, biasalah yang dia kata setiausaha agung. Sebenarnya Ada tepi tu. Siapa?
Terima kasih bersama Bro Jingo Channel. Mohon subscribe channel ini bagi mengikuti video menarik di masa akan datang. Jika anda menyukai berita ini, mohon like dan share sebagai tanda sokongan anda. Sokongan anda amat dihargai. Terima kasih.